Okay, hi everyone. Let's discuss the homework you did previously. This is on page 179. Again, if you think the video is a bit long, don't rush it in one day. You can watch it over several days. Okay, let's look at this pictograph. Shows the number of donuts sold by Kak Ji. The number of donuts on Saturday is not shown. Okay. A. Calculate the number of donuts sold on Saturday, this one, pada hari Sabtu, if the sales on that day is 2 times the sales on Friday. 2 times means 2 kali Jumaat, 2 kali Friday. So Jumaat draw berapa? Let's look at Friday over here. Now each picture here represents 30 pieces. Satu donut mewakili 30 donut. So sini ada 3, 3 times 30 is 90. So on Friday is 90. Saturday is 2 times of Friday, 2 kali Jumaat. So 2 kali Jumaat ialah 90. So on Saturday the sales is 180. Donut, 180 donut pada hari Sabtu. B. What is the average number of donuts sold each day? Okay, average, purata. Okay, purata jualan untuk setiap hari. Okay, formula dia, purata, you have to find the total donuts. Okay, cari jumlah donut bahagi dengan. Soalan tanya, setiap hari, so sini ada berapa hari? 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 hari. So, you bahagi bilangan hari. Bilangan hari. Okay, jumlah donat bahagi bilangan hari. Okay, jumlah donat ada berapa? Right. On Saturday, we know is 180. Friday, we know is 90. Yang tak tahu yang Selasa hingga Khamis. Okay, ini yang kita kena cari jumlah donat dia. Alright, satu gambar mewakili 30. So sini ada berapa? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Sini ada 16 donat. Satu mewakili 30. So 16 darab 30. Kosong terus salin. 3 darab 6, 18, 18. 3 darab 1, 3 tambah 1, 4. Okey, 480 tambah Jumaat 90. Tambah Sabtu 180. Then you get your total donuts. $750. So jumlah donat 750 bahagi bilangan hari berapa hari? 1 2 3 4 5 5 hari. Okay, so 750 bahagi 5 1 kali 5 5 balance 2 bring down 5 5 times 5 25 bring down 0 0 times 5 0. Okay, so purata dia 150 donut. That means every day on average 150 donuts are sold. Okay, soalan C. Calculate the percentage of sales on Tuesday from the total sales. Percentage of sales on Tuesday from the total sales. Okay, dia nak cari peratus. Okay, percentage ialah peratus. Pada hari Selasa daripada jumlah jualan. Okay. So, pada hari Selasa berapa yang dijual? Kita tengok. Ni Selasa. Berapa donat di sini? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Setiap gambar mewakili 30 donat.
So 5 kali 30 ialah 150. Ini yang Selasa. This is for Tuesday. Okay, peratus dia daripada jumlah. Can you see? From the total sales for 5 days. So total sales kita dah dapat tadi 750. Jadi nak cari peratus dia, letak dalam pecahan. Put it in fraction. Yang atas ialah Selasa punya. Yang bawah ialah jumlah untuk 5 hari. Jumlah tadi 750. Nak cari peratus macam mana? Darab 100%. Okay. So, pemudahkan dulu. Alright. Cross the zero. Atas bawah. Potong 10. 75 dan 100. Kalau awak ingat sifir 25. Mereka dua-dua di sifir 25. Alright. So, 75 bagi 25 ialah 3. 100 bagi 25 ialah 4. Ha, inilah kegunaannya sifir 25. Okay, 15 dan 3 boleh pemudahkan lagi. Ini sifir 3, kan? Bagi 3, 1. Bagi 3, 5. So, yang tinggal ialah 5 darab 4. Okay, ini 1. Tak kisah, okay? Tak penting lagi sebab 5 bagi 1 ialah 5 juga. Yang penting yang ini, 5 darab 4 ialah 20. Unit dia peratus. Okay? Alright, kalau tak jelas lagi, boleh tengok semula video. Sebab itu cikgu buat video, awak boleh tengoklah 10 kali, 20 kali. Right, 20%. So for C, the answer is 20%, 20%. Okay, D. The profit on Thursday is 84 ringgit. Untung, ya. Keuntungan pada Khamis, 84 ringgit. Calculate the price of a donut. This is the selling price, ya. Harga jualan. If the cost dia is 30 cents. Alright. So, yang awak perlu ingat ialah formula dia. Okay, formula dia. Kita buat tempat baru. Okay, awak perlu ingat. Untung, this is profit. Profit ataupun untung, keuntungan sama dengan selling price, harga jualan, tolak cost, harga cost. Okay, harga jualan, tolak harga cost. Okay, contohnya saya beli sebatang pensel RM1. Okay, dari popular contohnya. Saya beli sebatang pensel RM1. Lepas tu saya jual kepada Rosie untuk harga RM2. So, saya untung tak? Untung kan? Saya jual RM2. Kos saya RM1. So, untung saya RM1. Ini ialah profit saya, untung saya. Okay? So, harga jualan saya RM2 kepada Rosie. RM1 ialah harga kos saya. Kos yang saya beli dari popular. Okay, so sekarang kita tengok balik untuk jualan pada hari Khamis. Okay, yang penting kita kena tengok berapa donat pada hari Khamis. Okay, kena tengok hari Khamis ya. Okay, Khamis Thursday ya. Okay. Tengok berapa donat sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dan satu gambar mewakili 30 donat. So, 7 darab 30. So, jumlah ada 210 donat. Okay. 210 donat. Dan dia, keuntungan dia ialah RM84. Ok.
Okay, so kita boleh kira jumlah untung dia ialah RM84. So, awak ambil jumlah untung dia, the total profit divided by the number of donut. Okay, jumlah untung bahagi bilangan donut. So, RM84 divided 210. Okay, so awak boleh buat dulu sifir 210. Yang awak boleh buat penambahan berulang. Okay, buat penambahan berulang. Okay, so kalau awak tengok sini, okay, ini ialah dua kali. Right? Dua kali dapat 420. Okay, ini dua kali. Lepas tu ini tiga kali, 630. Ini empat kali. Okay, so dari sini, okay, kita nak bagi 210. Okay, RM84 mesti dah cukup. So, kita boleh letak kosong. Kosong darab apa pun dapat kosong. Bagi the balance 84. Check, is it smaller? Adakah lebih kecil? Yeah, then you are right. So, ini ialah ringgit. So, boleh teruskan pembahagian letak titik perpuluhan. Alright, continue with decimals. Okay, now 440, 840. Okay, kita dah buat tadi. 840 ialah 4 kali. Alright, 4 kali. So, 4 times 0, 0. 4 times 1, 4. 4 times 2, 8. Titik jangan lupa, RM Ringgit Malaysia jangan lupa. Okay, so jawapannya 40 sen ini ialah untung setiap donat. Ini ialah keuntungan setiap donat. Tapi soalan tanya apa? Harga jualan. Okay, dia bukan tanya untung ya. Soalan tanya harga jualan. Okay, tengok sekali lagi formula yang saya bagi. Apa formula dia? Untung sama dengan harga jualan tolak kos. Okay. Untung kita dah dapat 40 cents. Okay, ini untung dia setiap donat. Sama dengan harga jualan yang kita nak cari ni. We are looking for the selling price. Okay, the question is asking for the selling price. And then it tells us that the cost is 30 cents. Okay, soalan dah bagi tahu. Cost ialah 30 sen. Okay, 30 sen. Okay, so apa jawapan dia? Okay, kalau awak tak nampak, saya susun semula. Dia macam ni. Apa tolak 30 sen sama dengan 40 sen? Alright, so jawapannya awak tambahkan yang belakang ni. Okay, 30 sen tambah 40 sen ialah 70 sen. Okay, so setiap donat jualan dia ialah 70 sen. Okay, barulah kos 30 sen, untung 40 sen. Okay, let's look at question 2. Your physical education period, waktu PJ, Cikgu Fazi asked 4 pupils to practice running on the track for 10 minutes. The distances of their run were recorded. Okay, 4 murid berlari selama 10 minit. Akif berlari 1.5 km. Omeng 1 km. Pram 2 km, Chu 1 km. Okay, who recorded the longest distance? Okay, siapa berlari jarak yang paling jauh? So here is obviously Pram. Okay, dia lari 2 km. So jawapan dia Pram. Kedua, larian jarak siapa dengan siapa ialah sama. It's the same. Which is the distance of berapa km. Alright.
So tengok graf, Omeng dan Chu dia lari dalam jarak yang sama, satu satu. So your answer is Omeng and Chu dan jarak dia, the distance is 1 km. Okay, C, calculate the average distance. Okay, average lagi. Average maksud dia purata covered by each pupil. So purata awak ambil jumlah jarak, total distance, divided by bagi each pupil, bilangan murid. Ada berapa murid? 4 murid. So bagi 4. Okay, bagi bilangan murid. Right, so jumlah jarak, okay, Akif berlari 1.5 km, Omeng 1 km, Prem 2 km, Chu 1 km. Okay, jumlah jarak awak tambahkan semua, 1, 2, 3 tambah 2, 5. So, jumlah jarak 5.5 km bagi bilangan murid, divided by the number of students, which is 4. Okay, so 5.5 bagi 4, 1 kali 4, 4 bagi 1, turunkan 5, 3 kali 4, 12, bagi 3. Right, this is a decimal. So, decimal you can add 0. Tambah kosong, turunkan kosong, teruskan pembahagian. 7 times 4, 28. Balance is 2, tambah kosong lagi, bagi sampai habis. 5 kali 4, 20. Titik jangan lupa, unit ialah km. So, jarak purata dia ialah 1.375 km. Next question, Oming's running distance decrease. Decrease ialah menurun. Okay, menurun dikurangkan by 0.3 km compared to last week. Calculate his distance for last week. So jarak minggu lepas dia ialah yang ini Omeng. Ialah Omeng kali ini dia lari 1 km dan jarak dia sudah kurang 0.3 berbanding dengan minggu lepas. So soalan tanya berapa jarak dia untuk minggu lepas. Okay, so kita ambil jarak dia kali ini 1 km tambah 0.3. Kenapa tambah? Sebab di satu tunjuk. Okay, 1 tambah 0.3 ialah 1.3. Yang ini ialah last week. Yang ini minggu lepas pun dia. Okay, minggu lepas dia lari 1.3 dan kali ini dia lari 1 km saja. Itulah yang dikurangkan 0.3 km ini. Okay, soalan tanya yang minggu lepas. Dia bukan tanya yang kali ini. Kali ini 1 km semua dah tahu. It's asking for last week's distance. And last week's distance is this week's distance is 0.3 km lesser. So to find the distance of last week, we just add. Okay, kita tambahkan untuk cari jarak minggu lepas. So minggu jarak minggu lepas lebih tinggi dan minggu ini lebih kurang. Kurang berapa? Kurang 0.3 km. Give a reason. Okay, awak boleh bagi apa-apa sebab yang munasabah. Okay, maybe it's having a stomach ache, mungkin dia sakit, okay, dia tak sihat. Okay, bagi apa-apa sebab saja. Itu saja untuk perbincangan minggu ini. Alright, so untuk yang belum siap, tolong cuba. Okay, soalan 3, soalan 4, soalan 5 dan soalan 6. Okay, tolong cuba buat sendiri. Lepas tu kita bincang semua soalan. So this is page 180. Okay, so please do your homework. Bye-bye.